guys, jom buat corn dog dengan cara yang mudah. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah frankfurter ataupun hot dog, lidi sate, cheese, telur 2 biji, breadcrumb, yang ni Yas buat sendiri tau. Kalau nak resipi beritahu, okey? Dan juga roti. Potong dulu kulit roti ni. Macam ni. Lepas tu, rollkan roti ni. Kalau tak ada penggilik macam ni, boleh pakai cawan ataupun mug. Sama je, janji dilepeh. Okey, untuk cheese, kalau korang ada cheese mozzarella, boleh pakai. Tapi Yas pakai yang sekeping-sekeping, nak jimat kan? Musim PKP ni memang kena jimat you all. So, Yas potong satu ni dapat dalam 4 keping. So, dapat banyak lah kan? Next, frankfurter ni pun Yas potong 2. Lepas tu, Yas cucuk-cucuk macam ni. Roti tadi kita ambil, letak cheese. Lepas tu letak frankfurter dan gulung. Lepas tu bubuh telur supaya jadi gam dan dilekatlah roti tu. Next, mandikan dia dalam telur ataupun celup ke dalam telur. Memandangkan bekas Yas ni kecil, so Yas ambil sudu lah untuk meratakan telur-telur ni. Okey, lepas tu celupkan ke dalam breadcrumb. Breadcrumb ni Yas buat sendiri tau. So kalau korang nak resepi dia, jangan lupa komen dekat bawah, nanti Yas upload, okey? Buat banyak-banyak, lepas tu bolehlah mula menggoreng. Selepas kuning keemasan, lepas tu kita dah boleh angkat. Okey, dah siap dah corn dog kita. So, boleh susun, lepas tu panggil semua orang makan. Okey, itu je guys. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum. Sebelum tu, kita tanya dulu apa kata pakar. Okey, diorang kata sedap. Lulus guys. Bye.